Ada satu point tu. Berkicau lah. Kita tu bukan apa-apa.
Jalpi lagi gitu. Basah-basah bagi cap kat tu, menang pun bagi cap. Basah tapi dia tak habis penat. Betul. Dia setakat basah je tu. Abang memang peluh. Betul. Exhaust fan tak buka. No. Exhaust fan tak buka. Exhaust fan dia tak buka. Balik kan Abang. Sejam lebih lagi lah kita. Oh, dulu macam situ lah pula. Sejam lebih. Aduh, begini di 9 pun. Terlindung pula. Oh ya, kan.
Ah!
Bagi tahu nanti aku beli itu lantar kan. Bebek ke sini, kalau bebek ke ujung sana. Sini. Thank you.
Thank you.
Ini ayam yang